Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Tuan Pengerusi Tetap, Presiden, Timbalan Presiden, Naik-naik Presiden dan seluruh pimpinan yang berada di atas pentas dan seluruh para perwakilan yang saya kasih sekalian. Pertama-tamanya saya ucapkan terima kasih kerana beri ruang kepada saya, Pengerusi Lujnah Perpaduan Nasional PAS Pusat untuk sesi 2015-2017 untuk menyampaikan sedikit ucapan penangguhan. Sebagai permulaannya, saya selaku Pengerusi Lujnah Perpaduan Nasional mengucapkan terima kasih kepada seluruh jawatankuasa LPN PAS Pusat sesi 2015-2017 yang telah membantu saya, ya, khususnya timbalan saya Mr. Bala, ya, ketua di HPP yang merupakan timbalan saya, timbalan Pengerusi 2, ya, YB Hanafiah daripada Terengganu dan seluruh jawatankuasa yang lain termasuklah Saudara Khairul Faizi, Cikgu Nurmala, Dr. Halimah, Ustaz Muhammad bin Ibrahim yang telah bertungkus lumus membantu saya dalam LPN. Satu-satunya lujnah yang tidak disukai ramai. Saya yang telah dilantik untuk sesi ini mengucapkan terima kasih juga kepada Tuan Presiden yang telah memberikan kepercayaan kepada saya, ya, yang pertama kali diberikan amanah untuk menerajui Lujnah Perpaduan Nasional. Saya bawa lujnah ini daripada orang yang meninggalkan kita. Bukan senang, tuan-tuan. Jadi di peringkat awal memegang Lujnah Perpaduan Nasional, saya telah merangka beberapa objektif dan strategi bagaimana dan apa yang perlu dilakukan oleh LPN. Jadi saya mengharapkan untuk sesi yang akan datang, ya, Lujnah Perpaduan Nasional ini dapat bergerak terus, ya, bagi mengembangkan, ya, mengembangkan segala usaha-usaha sebagaimana yang termaktub dalam Perlembagaan PAS. Di antara objektif LPN, dan saya harap, ya, Pengerusi LPN-LPN di peringkat negeri dan juga kawasan-kawasan dapat mengambil perhatian. Adakah LPN sesuatu lujnah yang penting? Ya, memang penting. Ya, LPN berperanan memperluaskan pengaruh PAS di kalangan bukan Melayu. LPN juga melaksanakan usaha-usaha memperkenalkan Islam merentasi kaum dan agama. Ini bermakna tugas LPN seharusnya dikolaborasikan dengan lujnah dakwah dan juga lujnah penerangan. LPN juga seharusnya menyuburkan rasa perpaduan dan keadilan, ya, di kalangan rakyat seperti yang termaktub dalam Perlembagaan PAS Fasal 6-3 dan 9. Dengan itu, LPN di peringkat awalnya, saya memegang sesi ini, ya, kita telah membuat beberapa pelan tindakan sebagaimana yang telah disarankan oleh pembentang pembahas-pembahas daripada negeri. Banyak teguran daripada negeri-negeri supaya Dewan Himpunan Penyokong PAS dapat mengembangkan pengaruhnya. Bagaimana nak mengembangkan di HPP kalau LPN di peringkat negeri dan juga kawasan pun juga tidak aktif? Malah, ya, di peringkat awal dahulu ada negeri-negeri yang tidak mengadakan langsung Lujnah Perpaduan Nasional. Jadi saya mengharapkan, ya, semua negeri dapat mengaktifkan Lujnah Perpaduan Nasional agar Dewan Himpunan Penyokong PAS juga dapat diaktifkan, ditubuhkan di peringkat negeri-negeri dan juga kawasan-kawasan. Di antara tindakan-tindakan yang boleh kita adakan sebagaimana saranan daripada negeri-negeri, ya, Lujnah Perpaduan Nasional telah menganjurkan, ya, beberapa kelas bahasa sebab bahasa memainkan peranan penting. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala daripada surah Ar-Rum ayat 22 yang bermaksud, dan di antara tanda-tanda yang membuktikan kekuasaannya dan kebijaksanaannya ialah kejadian langit dan bumi dan perbezaan warna dan warna perbezaan bahasa kamu dan warna kulit kamu. Sesungguhnya yang demikian itu mengandungi keterangan bagi orang-orang yang berpengetahuan. Dengan kita menguasai bahasa, ya, dan saya ucapkan syabas kepada wilayah persekutuan. Satu-satunya, ya, Lujnah Perpaduan Nasional di peringkat negeri yang telah berjaya menganjurkan kelas bahasa Mandarin. Ta chi hao. Nan di wanaka? Okey.
我很高兴今天因为可以来到这边见到你们。 Itu kena belajar bahasa Mandarin barulah boleh nak jadi seorang yang berhormat yang berjaya. Kalau tak pandai bahasa Mandarin nak jadi calon di Ipoh Timur macam mana? Nak jadi calon di Ipoh Barat macam mana? Nak jadi calon di Kuala Lumpur macam mana? Nak lawan Bukit Bintang macam mana? Kena pandai bahasa Mandarin dan juga kena pandai fasih dalam bahasa Inggeris. Jadi saya mengharapkan seluruh pimpinan sama ada di peringkat negeri atau kawasan berusahalah bersungguh-sungguh untuk mempertingkatkan penguasaan bahasa Inggeris, bahasa Mandarin dan juga bahasa Cina. Bahasa Tamil. Cakap Jawa sekali, Doktor. Khabar eh. Alhamdulillah saya ni menantu orang Jawa tapi tak pandai sangat. Mak mentua orang Jawa tapi Allahu Rabbi. Sebab lidah ni daripada kecil dah cakap Cina, ya, jadi tak pandai bahasa Jawa. Kurang juga sikit tu. Kenapa dia? Cakap Kelantan boleh. Okey, alhamdulillah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, ya. Di samping itu juga kita juga kena pandai berbahasa Sarawak, ya. Dulu kami pergi berkempen ke Sarawak. Saya ucapkan tahniah dan syabas atas kehadiran Mr. Clement kita, ya. Ucapkan tepukan kepada Mr. Clement yang datang jauh dari Sarawak, tuan-tuan, ya. Kita kena belajar bahasa Sarawak, bahasa Iban, pergi Sabah, bahasa Kadazan, kena belajar. Kalau berada di Semenanjung, kena pandai juga bahasa orang asal sebagaimana orang Temerloh. Orang Temerloh, Cikgu Salamiah dia pandai bahasa orang asal. Ya? Kena belajar semuanya. Itulah kerja-kerja LPN sebab kita nak kembangkan pengaruh PAS di kalangan mereka. Saya nak bagi contoh pengalaman saya di negeri, di kawasan saya. Saya datang dari Parlimen Parit, bukan Parlimen Kuala. Di Parit kita ada perkampungan orang asal. Sebelum tahun 2008, kami hanya dapat satu undi sahaja daripada kampung orang asal Sungai Perah. Tetapi Alhamdulillah dalam peraya 2013, kami telah mendapat undi sebanyak 31 undi daripada satu undi yang kami perolehi sebelum 2008. Kenapa kita boleh dapat undi sebanyak itu? 31 memanglah tak banyak, tapi tuan-tuan, lebih 300% tuan-tuan peningkatan undi. Kita belajar orang asal, kita belajar cara hidup orang asal, kita pergi bergelemak dengan orang asal. Itu kerja LPN. Jangan ambil mudah LPN. Jangan tak pandang pada LPN. Berebut-rebutlah jadi pengerusi LPN. Tapi saya tak berebutlah untuk pengerusi LPN pusat. Saya tak nak. Kalau boleh bagilah peluang orang lain untuk mengembangkan tugas-tugas di LPN insya-Allah. Harapan saya semua dapat mempertingkatkan penguasaan dalam bahasa yang lain dan juga saya juga ingin menyatakan tugas LPN membantu Dewan Himpunan Penyokong PAS untuk penambahan ahli di HPP. Memang benar di peringkat di HPP sebenarnya LPN tidaklah menjadi penasihat terus kepada di HPP. Sebab Dewan Himpunan Penyokong PAS dia ada penasihat yang tertentu di mana di peringkat pusat YB Datuk Iskandar merupakan penasihat pertama kepada Dewan Penyokong PAS. Tidak seperti dulu bahawa di HPP diletakkan di bawah LPN. Cuma kita bekerjasama dengan Dewan Penyokong PAS Di antara aktiviti-aktiviti LPN yang boleh tuan-tuan memikirkan ialah memperbagaikan aktiviti LPN di musim perayaan di kalangan orang bukan Melayu selagi mana perayaan-perayaan tersebut tidak bercanggah dengan syarak. Itulah sebabnya di sesi awal, di permulaan sesi saya memegang LPN, saya mengajak tuan-tuan dan puan-puan seluruh negeri dan kawasan sama-sama untuk kita mengedarkan kuih bulan. Sebelum ini tidak begitu diaktifkan, saya aktifkan pengedaran kuih bulan di seluruh Malaysia dan saya ucapkan terima kasih sekali lagi kepada negeri-negeri yang telah banyak menempah kuih bulan daripada LPN PAS Pusat dan Alhamdulillah penjualan kuih bulan juga membantu LPN untuk menggerakkan aktiviti LPN. Di samping itu juga saya juga berkesempatan untuk mengatur beberapa program aktiviti Titian Muhibah. Dalam program Titian Muhibah ini seharusnya kita boleh mendekati kaum-kaum lain dengan pelbagai aktiviti termasuklah aktiviti-aktiviti kesukanan, aktiviti-aktiviti kebajikan, aktiviti ziarah dan saya harap LPN ini dapat digerakkan dengan lebih aktif lagi untuk masa hadapan.
Dan saya mohon maaf ya, untuk akhirnya saya mohon maaf atas segala kekurangan yang semasa saya menerajui LPN, dan saya mengharapkan selepas ini LPN menjadi satu lujnah yang penting untuk menyebarkan dakwah dan tarbiyah serta pendidikan di kalangan orang bukan Melayu di negara kita, insyaAllah. Saya rasa itulah saja ucapan saya. Saya mohon maaf sekali lagi atas segala kesilapan. Sekianlah saja ucapan saya. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir!